Oke, salam kawan-kawan. Selamat datang ke channel saya lagi. Saya harap kawan-kawan terhibur dan saya betul-betul mengharap channel ini manfaat lah kepada kawan-kawan ya. Itu saja. Mau di pihak mana dan di pihak mana, saya harap diambil intipati walaupun saya ini rakyat biasa dan selalu juga saya tengok yang komen kau siapa, kau siapa. Saya rakyat lah. Inilah namanya suara rakyat. Oke. Saya terus masuk. Karena suara rakyat inilah yang membuatkan Barisan Nasional dulu itu tumbang. Tetapi masih mereka nafikan sampai hari ini. Sehingga mereka dah bergabung nih jadi Pakatan Nasional. Isu ini masih belum selesai. Saya harap ini ada tempo 2 tahun. Lebih lah, 2 tahun lebih lah. Ambillah 3. Tidak sampai juga. 2 lah, 2 tahun lebih. Pasti akan berlaku pilihan raya. Oke. Dan kalau daripada hari ini pemimpin-pemimpin yang daripada pihak Pakatan Nasional ini tidak sediakan badan dan tidak sediakan platform yang baik, saya percaya kekalahan akan menimpa sekali lagi. Kerana cara Pakatan Nasional ni tidak disetujui ramai itu masih ada. Jangan ingat yang komen saya di sini tuh oke lah. Mereka setuju. Yang tak komen nih, yang kita tidak tahu nih, ramai tahu. Dan yang mereka gula-gulakan turun ke harga minyak nih untuk nak mengambil hati rakyat, silakan. Rakyat memang fikir ini satu perkara yang bagus. Sekarang nih ekonomi dunia merundum dengan keadaan yang kita tahu sekarang nih. Ekonomi negara kita sendiri pun merundum dengan masalah politik. Tidak percaya, tanyalah kepada kita punya nih Menteri Keuangan yang baru nih. Ataupun Menteri Keuangan yang lama Anda tidak percaya. Anda tanya kepada Menteri Keuangan kita yang baru nih. Saya tidak pandai lah isu-isu ini, tapi secara mudahnya saya nak cerita itu. Ekonomi negara kita tidak stabil hari ini. Daripada masa Pakatan Harapan pemerintah pun tidak stabil. Yang mainkan isunya mereka sendiri. Supaya kestabilan politik dan kestabilan ekonomi kita jatuh. Bila jatuh, rakyat akan seperti ini. Itu permainan politik. Bila pula dah jatuh, mereka berjaya, mereka duduk di sana, mereka sendirilah dapat obatnya hari ini. Hari itu dimainkan benda ini supaya tidak ada kestabilan. Sekarang ini terima balik. Ingat senang nak ubahkan satu benda tu untuk nak menjadikan stabil. Pakatan Nasional ini tidak cukup masa untuk nak buat itu juga. Sebab itu kalau yang tidak paham itu mengatakan Pakatan Harapan itu gagal, tempoh 2 tahun, 3 tahun untuk nak melepasi kerosakan yang ada nih bukan satu perkara yang mudah. Oke? Dan mereka hari ini saya patah balik ya. Saya tidak mau masuk jauh ke dalam itu. Dan saya nak patah balik kepada apa itu kebangkitan rakyat yang mereka Pakatan Nasional ini ramai tidak tahu. Kebangkitan rakyat inilah yang paling mujarab dan paling membahaya untuk menjatuhkan parti kamu nanti. Saya bersuara seperti ini sebagai suara rakyat, tidak didengar, tidak apa. Tetapi Anda juga harus ingat, Anda seorang ahli parlimen. Di parlimen Anda, saya nak beritahu, ada 100 lebih ribu orang mungkin. Anda tahu tak pengaruh saya sebagai YouTuber ini? Juta. Channel saya ni kemana-mana ni seluruh dunia ni. Saya cuma klik tidak masuk ke Amerika. Kalau Anda mau tahu. Jadi kalau di seluruh Asia ni, agak-agak yang paham bahasa saya ni, bahasa Malaysia yang saya pakai ini, habislah menular nih semua. Sebab itu
nasihat daripada rakyat ini penting. Karena sekarang ini zaman IT. Zaman IT ini dah tidak seperti zaman yang Anda nak wal-walkan dulu untuk nak menjatuhkan parti lain. Bila dinasihatkan oleh rakyat seperti saya ini, keangkuhan daripada parti sebelah sana tuh sangat ekstrim. Betul-betul tidak menerima pandangan rakyat. Karena mereka sudah jadi bos. Mereka jadi bos, di bawah mereka ada bos ini. Bos-bos inilah yang tidak berguna juga. Saya nak terus terang nak katakan ini. Didiklah kamu punya penyokong supaya jadi jangan ekstrim. Ini bukan tahun 60-an lagi. Cara kita nak mengambil hati rakyat dengan cara yang betul. Kejatuhan Barisan Nasional hari itu adalah puncanya satu. Nomor satu orang nak jatuh adalah ketirisan berlaku. Penyalahan guna kuasa itu nomor dua. Kenapa ketirisan berlaku? Bos Anda didapati oleh rakyat, dimomokkan antara betul dengan tidak. Itu saya belum nak masuk. Nah, itu adalah puncanya. Kalau nak tahu. Tapi bila isu seperti ini dikatakan, selalu saya tengok dan selalu saya dengar sendiri daripada rakyat di luar sana juga mengatakan isu masuk mahkamah belum disabit bersalah, itu belum bersalah. Saya tak katakan si bersalah. Saya katakan ketirisan. Menjawab saya yang lain. Kebodohan masih berlaku di otak-otak nih pemimpin penyokong yang di sebelah sana itu. Senang saya bahasa saya macam itu. Saya tidak ini bahasa kasar yang seperti itulah. Orang mengatakan ketirisan, kerusakan. Mereka masih lagi bedolak-dalih mengatakan selagi belum disabitkan kesalahan, orang itu belum bersalah. Saya tak katakan bos-bos Anda itu bersalah. Yang saya katakan benda ini terjadi betul-betul ada di Malaysia. Jet pribadi kita di Singapura tuh ada satu tuh. Pergi tanya Presiden Singapura. Pergi tanya tuh Perdana Menteri Singapura. Itu jet kenapa ditahan? Kenapa nak dipulangkan ke Malaysia? Siapa punya jet tuh? Siapa yang beli jet tuh? Tuh kapal pesiar yang dijual oleh pemerintahan Tun tuh kemarin tuh. Dijual kepada Syarikat Genting tuh. Kenapa tak ada orang nak ngaku? Itu beli pakai duit mana? Itu pun tak paham-paham lagi. Duit kita yang di Amerika sekarang nih. Trip pertama sudah dihantar kemarin waktu Tun. Trip kedua belum boleh masuk. Tak tahu dia nak bagi atau tidak. Bukan 10 ringgit tau. Kalau nak tahu. Itu yang dapat Pakatan Harapan waktu memerintah dapat ambil sedikit. Kalau Anda nak tahu. Yang lain-lain banyak lagi. Kalau setakat hilang 1 juta, 2 juta ataupun 10 juta. Mereka tidak ada masa nak korek yang ini. Ini kalau orang kampung nih yang tidak paham-paham ini. Supaya nak tahu. Yang mereka korek ini mungkin melebihi daripada 100 juta punya case. Yang kecil-kecil nih, ikan-ikan bilis tuh, yang dimaksudkan mereka ikan bilis ini pun bukannya 10 juta mungkin. 50 juta ke bawah. Kalau Anda nak tahu, ketirisan berlaku. Bila saya kata macam ni, ada pula yang akan kata nanti, terpulang mereka lah, bukan duit kau, bukan duit mak bapak kau, bukan dengan cau periuk nasi kau. Itulah jawapan bangang yang akan ada keluar daripada rakyat kita sendiri. Kata kita nak negara maju. Bila nak maju kalau otak sendiri tidak maju-maju? Maaf ya, saya tidak mengatakan Anda yang menonton ini. Ini saya tujukan khas kepada yang masih bebal, tidak paham-paham. Orang cerita ini, dia pergi cerita itu. Orang cerita ini, dia ini. Video saya tidak ditonton dengan cara baik. Tidak mau memahami apa maksud yang saya nak keluarkan. Jadi itulah akan berlaku. Saya bagi dengan bahasa mudah. Komen menyimpang siul kemana-mana. Saya tidak kisahlah. Hal itu hal kecil pada saya. Hal komen itu hal kecil.
Cuma saya nak ceritakan seperti itu. Saya nak dapatkan manfaat daripada komen yang manfaat. Ada maklumat-maklumat yang lebih baik. Itu saja sebenarnya tujuannya ke situ. Tapi untuk nak mereka ni sepatutnya daripada parti sebelah tu, dah tukarkan corak tu. YouTuber mereka untuk memperjelaskan kepada rakyat seperti ini, tidak ada pun. YouTuber daripada sebelah pihak sana yang ada memaki hamun rakyat, memaki hamun orang lain, memaki hamun parti lain. Apa benda macam ni? Ngubahkan minda rakyat supaya berubah, supaya paham apa yang kita nak jelaskan. Parti aku dulu seperti ini. Jadi kami ini sebagai wakil parti ataupun sebegini-gini seperti ini. Rakyat terima dengan baik. Bukannya kita maki hamun rakyat. Bukannya kita maki hamun orang personal. Suka sekali nak macam tu. Ini bukan dunia gangster lagi lah. Yang aku heran, masih buat-buat benda-benda yang tidak baik seperti itu, tidak juga masuk ke penjara. Sebab bos kamu masih berkuasa dulu. Hari ini kenapa tidak bangkit? Beranikan diri buat seperti dulu lagi. Tidak ada yang nak bangkit. Terlampau ekstrim. Ini main politik kotor semua. Saya buat YouTube ini bukannya untuk saya nak menyokong sebelah sini, senyokong sebelah sini. Tidak. Ini adalah saya buatkan panduan sebagai nasihat kepada mereka. Dan kamu yang menonton ini yang tidak paham-paham itulah. Yang menonton yang paham ini saya minta maaf sama sekali. Supaya orang yang tidak paham itu akan paham. Ini namanya suara rakyat. Suara rakyat ini suara keramat juga. Kenapa? Bukan seperti yang zaman 60-an dulu. YB kamu tuh punya pengaruh di tempat kawasan dia saja tahu. Kalau nak tahu, mungkin ada 16.000, mungkin ada 20.000, mungkin ada 30.000. Saya ambil paling tinggi 50.000. Aku punya pengaruh nih, satu dunia dah tahu. Tolak Amerika aja aku klik tidak masukkan. Kalau Anda mau tahu. Dan pengaruh channel saya ini, walaupun kau tengok subscribe dia kecil, itu tidak menjaminkan itu subscribe-nya. Follower aku yang menjaminkan kemana arah tujunya channel ini. Kalau Anda mau tahu. Benda kecil sangat berpengaruh jika Anda tidak paham-paham. Jadi Anda buat yang berfaedah untuk rakyat. Kita sekarang ini sebagai rakyat Malaysia, apa yang mampu kita sebagai rakyat nak luahkan perasaan, inilah caranya. Berbentuk nasihat kepada parti-parti kita supaya memahami. Kalau kita nak direct jumpa dengan kita punya YB, mungkin satu sombong, yang kedua mereka memang sibuk. Dan kita ni mereka mungkin tidak akan dengar, apalagi orang-orang lama dulu tu. Dah sombong dah, nak jumpa dia. Nak tegur dengan kita, tengok lu siapa. Memang itulah, dan kamu juga akan cakap, kau ni bengong lah. Memanglah dia tak nak jumpa kau tu memang siapa? Memang ni. Itulah persepsi kita rakyat Malaysia ni. Sampai hari ini tak nak berubah. Nak pergi negara maju, kita kena ikutlah. Ambil mereka punya yang baik, bawa ke sistem kita guna. Ini masih nak lagi tahun 60-an, TV black and white punya kancah politik. So begitulah, saya tak nak beletel dan nak ni, tapi saya harap benda ni manfaat kepada kawan-kawan. Karena inilah luahan hati rakyat kepada pemimpin yang ada. Dan saya harap pemimpin kita faham apa isi yang saya nak sampaikan. Karena saya rakyat memang begini je lah yang saya mampu nak buatkan kan. Apalagi yang saya nak saya nak bercakap seperti seorang YB. Dah tidak, saya bukannya pemberita TV3 ataupun mana-mana lah. Karena sebagai seorang YouTuber biasa, saya tidak ada kepakaran untuk nak bercakap depan kamera, tak ada kepakaran nak itu ini, memang tak ada. Jadi saya ambillah kamera, teruslah bercakap depan kamera dan saya upload lah jadi satu video, itu saja. Oke, saya minta maaf kepada kawan-kawan. Saya harap manfaat ya. Oke, thank you.